Okay guys, brother and sister out there, ya, saya berada di satu tempat guys yang agak very popular in Kuching guys. Ini kadang-kadang is a must to stop over. Kita berada di di mana itu? Semenggok Nature Reserve ataupun ada yang panggil dia Semenggok Wildlife Center guys. This is the popular place for the orangutan feeding. Dia orang datang nak tengok orangutan makan nih. Kalau kita orang tak tengok kita makan. Orangutan orang suka tengok dia makan. Tengok guys. Ticketing counter dia guys. Ticketing counter ni dia buka awal lah sebab feeding time. Ada yang pakai Grab guys. Ya, I love Sarawak Delta Geopark. Ini pun salah satu tempat untuk Delta Geopark guys. Okay guys, ticketing counter sini guys. Kena beli tiket dulu. Apa-apa yang pelawak datang kena tiket dulu. Macam biasa. Dan of course entrance fee dia kena bayar sini semua guys. Sekarang boleh pakai online saja. Online. Okay. Tengok bas, tengok geng ko tu. CPH satu bas besar. Banyak yang pakai Grab. Ini semua pakai Grab. Ini semua Grab semua ni. Guys. Tengok. Semua Grab. Orang putih pun banyak ni. Jom kita terjah guys. Registration? Yes. Okay. So you do over there? Bagi kami ya. Tapi semua masih macam biasa mau register dulu. Alright. Hello, good morning. So those who want to register, they can register online. They can scan QR scan sini ada. Ada yang datang dengan travel agency, ada yang datang dengan Grab masing-masing. Yo guys, kami jangan lupa baris pagi. So those yang mau pakai bagi, ini dia electric bagi tiket Malaysian RM10. Foreigners RM15. RM15. Ini yang baju hijau ni. Inilah dia orang yang bawa bagi ni. Dua orang satu. Yes. Sini, jom. So depan ni ada jual souvenir. Souvenir shop di depan ni, mini souvenir shop lah. Biasalah tempat-tempat melancong. Banyak lagi bas-bas yang datang, van-van pelancongan. Jom guys, kita tengok dalam sikit. Entrance fee dia. Entrance fee dia guys. Atau bahasa entrance fee dia. Entrance fee ya. Dewasa RM5, harga emas RM3, di bawah 18 tahun RM2. So kanak-kanak dan harga emas free guys. Kalau foreigners RM10, untuk dewasa RM10. So ini untuk harga dewasa, untuk foreigners lah. Untuk foreigners guys, this is for foreigners price. Oma legend dok. Okay, hi. YouTuber. Hello. Hi. Okay, good. Welcome to Kuching. Okay guys, for those who lazy to walk, they can use buggy. Of course, there's a price you have to pay. Kalau dah pakai bagi, boleh pakai bagi. Nak jalan kaki pun boleh. Boleh jalan kaki pakai puff ni. I think maybe almost about half an hour. Almost about
kaki sudah lipat guys. Hai. Okay, you go feeding area soon. Yes. Okay guys, that's it. I'm sharing this morning. Perkongsian pagi ni. Sekadar just nak share satu tempat yang agak popular di Kuching ni guys, Semengguk Wildlife Center ataupun Semengguk Reserve, Wildlife Reserve. So kena ulang alik dia orang ambil. Okay, jumpa lagi guys. Bye bye for now. Saya nak jalan guys. Saya jalan.